Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Muhyiddin yang juga pengurusi Perikatan Nasional ditahan pada satu tengah hari tadi di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya ketika hadir untuk dirakam percakapan bagi melengkapkan proses siasatan akhir berhubung projek Jana Wibawa dan isu berkaitan. Dalam kenyataan, SPRM berkata, pihaknya juga mendapat izin mendakwa daripada pejabat peguam negara bagi menuduh Muhyiddin di Mahkamah Kuala Lumpur esok. Beliau bakal berdepan beberapa pertuduhan mengikut Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan Seksyen 4-1-B Akta Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 katanya. Terdahulu, bekas Perdana Menteri itu diminta hadir ke Ibu Pejabat SPRM pada 11 pagi. Muhyiddin yang semalam menyangkal dakwaan ditahan di Padang Golf di Selangor. Sebelum ini mengesahkan dipanggil SPRM berhubung projek bawah Jana Wibawa, inisiatif rangsangan COVID-19 untuk membantu kontraktor Bumi Putra, diperkenalkan pada November 2020 semasa beliau menjadi Perdana Menteri.